Kerajaan memutuskan untuk tidak menaikkan kadar tarif elektrik dan air di Semenanjung, kata Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Beliau turut memberitahu harga ayam juga tidak diapungkan. Polis Sarawak merekodkan rampasan dadah menilai lebih RM8.7 juta dalam tempoh 1 Januari sehingga 23 Jun tahun ini. Presiden Parti Bersatu Rakyat Sabah atau PBRS Tan Sri Joseph Kurup mengaku kecewa apabila jawatan Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Sabah dilantik diberikan kepada parti yang falsafah perjuangan politiknya tidak selari dengan kerajaan sedia ada. Laporan penuh di saluran 01 dan astroawani.com.